Mari mengenal alfabet huruf kecil. A. Angsa. B. Beruang. C. Capung. D. Domba. E. Elang. F. Flamingo. G. Gajah. H. Harimau. I. Iguana. J. Jerapah. K. Kelinci. L. Lebah. M. Monyet. N. Nyamuk. O. Orang utan. P. Panda. Q. Kuol. R. Rubah. S. Singa. T. Tupai. U. Ular. V. Vicuna. W. Walrus. X. Xanthus. Y. Ya. Z. Zebra.